pasal 1. Video bantu mula ikatan kain anduk. 1. Kecederaan patah tangan. Letakkan sebelah bucu kain anduk ke atas bahu pesakit dan mengampu lengan yang patah. Bawa bucu kain anduk ke belakang leher pesakit. Ikat kedua-dua bucu kain anduk menggunakan ikatan buku sila. Kemaskan bucu di bahagian bawah siku pesakit. Kemaskan kedua-dua bucu kain anduk supaya balutan kemas. Bawa pesakit ke hospital. Kedua, kecederaan di kepala. Lipat 1 inci di tapak kain anduk. Letak kain anduk di tengah-tengah dahi dan bawa kedua hujung pembalut ke belakang bahu. Ikat kedua-dua hujung kain di belakang kepala dan bawa lebihan kain ke hadapan. Ikat di tengah-tengah dahi dengan ikatan buku sila. Kemaskan lebihan kain dengan selit di celah-celah ikatan. Sekian, terima kasih.